Iya. Iya. Ya, ya, sa'ah. Ini kata bak, bak usuluddin lah yang panggil hak yang teka kita semaya, tak semaya, kita ada apa-apa. Ya, dia kemas semua kan ni. Iktikad tu ada ni, tak, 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 tak. Kalau tanya tu ada, tak ada. Jadi ni emang, kita dah pergi tu ada. Ada pun semaya, tak lagi. Ni tak maya lagi ni. Zuhur, maya dah tadi. Ha, semata-semata je ibadat ni. Zikir pun tu, kata zikir, zikir, zikir lidah. Ha, nak 1,000 ke 2,000. Baca Quran, nak 1 pipi ke 2 pipi ketika nak baca tu. Lepas tu bererti. Tapi akidah pegang ni, supaya kita iktikad, semaya tu wajib. Ha, iktikad tu wajib sama 24 jam lah. Buat sekali-sekala je. Ha, tu. Bila iktikad wajib. Ha, tu kata hak-hak besar dah lah tu. Hmm, tu dia. Kemain tiap-tiap sa'ah tu dah. Ha, tiap-tiap sa'ah tu duduk wajib, duduk kerja wajib, kerja wajib. Supaya juga patah lari. Patah lari pun tiap-tiap sa'ah. Ha, gitu. Kita tahu kata bahagia tu, ha, salah, mabuk. Minuman mabuk, hukumnya haram. Kita tak kerja. Tak kerja kerana haram tu. Tu paling tak kerja kerana Allah. Kerana Allah lari. Ha, tu kan? Dia dalam janji. Sabit tu bagi orang yang arif billah tu tinggi mentabak dia tu. Nampak zuhid ibadat tu sikit tapi dalam dia tu. Ha, nah. Apabila kita buat ibadat pula, kalau pergi luput batin, luput ikhlas, luput apa maksud dia, jadi hapus itu, hapus itu, hacus itu. Ha, ada beberapa akidah ni, Masya Allah. Ha, cuba tengok, kita dah pergi, cuba kita tukar sikit, habis utuh hak dulu-dulu. Nah, tengok orang mu'min duduk beriman, nak katanya mana, maya puasa ke apa. Bila kita tukar sikit ya, ha, kita ni tak ada ahli akhirat. Ha, pergi situ ya, tuk. Tangga. Habis hodoh buat selama kemari. Tak itu kan? Habis kita ada lagu tu sama. Mati duduk lagi. Tu. Ada syurga, ada dengan kau akhirat. Ha, habis tu kata, illal lazina amanu, orang beri pening, dia tak rugi. Tengok tambah amalan. Cuma hidup di rakoh ni, pula pada anak apa tak apa. Ha, kata. Tu. Ha, baik.